bila kita lihat keadaan di Gaza tu sangat-sangat menduka cita kan. Bila kita tengok anak-anak di sana tak ada makanan, tak ada air untuk minum. So dari situ tercetusnya untuk Puteri Pahang, kita buat satu tabung untuk digerakkan kepada bahagian-bahagian dan kita sampaikan melalui Yang Amat Berhormat Menteri Besar untuk disampaikan kepada mereka di sana. Menyerahkan sejumlah RM15,000 kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang untuk tabung kemanusiaan Palestin, yang mana jumlah itu telah saya kutip melalui Puteri bahagian-bahagian di dalam Pahang, iaitu sebanyak 14 bahagian. Jadi mereka sebenarnya baru bermula selama 4 hari dan inilah jumlah kutipan yang kita telah serahkan kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar untuk disampaikan kepada mereka-mereka yang memerlukan di bumi Palestin nanti.